そうならそこで、ね、そいつらは、なんか、まあ、実習で見守ってたともに、そこを狙い、サダンカー、あるいはそうならそこだ。サダンカー、全部、そうならそこだ。カグリさんね、なんで、おったならこれ、たぶん、さえびにけるのと、リプナ、ボカスカナ、たぶん、スペースペン、いそう、みやにらこだな。Ya salvo bersi ketam beri ramna sekang dike camaha Julai ni sekang depan tiko sekang depan lebih bako Tam rangko pepas kana camaha Amen Ya sumayo de Ajin no tam rangko Iso ni ajin no nani rangko ni pelap de Tam ni rumen Iso ni kata rangko pangcake Canci rumen ni rangko nak nangka Ya Julai ni sekarang memantiko, sini lebih dikini sampai belum. Lalu nasi memaksa mahu panah, lalu kita rasa unca, nasi mengkong cela. Cirumna ni pasir kamu ni soli kata, akan kamu tak apa cinga orang ini cicit ni cikku bukan ha? Ya family retreat, paksa tu paksa tahu dia akan kamu tak family sendiri bok jola, jadi tak lapar nuncak soinga. Pangcak kali dia program ni semua berdoa ha, waktu aku isu ko sekarang berdoa doa ni, semua ni doa kamu text deh. Joshua, udah ikut beri bot semua ke pasar, jadi kalau semua ni jangan cik menaruh kena. Bisa tamu aku rasa cerma, jadi kalau jadi tamu bahu mandi aku nak dengar kaya. Apa sih kalau yang cerita ni, bot cikgu. Di bawah sana, bot cikgu ni boleh nak dengar kaya, jadi aku nak cakap titi background bot kaya. Apa sih kalau ada yang cerita ni, bot cikgu ni, cikgu bot sana, cikgu mana boleh nak. Nyontek siya. Aro Jehovah na ha, ang ni taktas siya ko Abraham na lulugin ma. May na Abraham da gabbar o lakabat siya chong napkin. Aro wa anipak chatrang pat uo. Anipak chatrang patiani ko magin. May na wa tang ni detrang ko, ano derit churang ko. So ni ramako de China, ano torom, ano bebe kam ko ka China kiyerna ne. Aro Jehovah Abraham na tang ni kuracang. Kali ko matgen ane angaw ko liha. Yai so ni katarang po chan siya ni so chungo ng China at si so na. Na so ngari ko so siya ba? Na jen kayo ma matgen lak matila na so matila ni. Subatam na yung taong ko pabibo ng China. Ya sa sako chingi ng sasake ng stay ng ginang na matanira. Nampi cina kasai maksoa genang canda pembantian bisa. Nampun juga cini abia pemandi ba, nampi rasuman cina. Wapa, nan dalbat canggupa, cibat canggupa, kasau dalau cuara sombuk kemudaran mana nampi kepa. Daflak, jangan ni dia mengabatir mencua ko, flak soma yang nampi kepa. Tapi kaya ma wanita mana nan rasuman cina. Nampi susuk sanggup isu ni mukamu, cawam mendengar dan susuk jantan, ya kaya nacik kuli ni muka, cini patong ni loksiko, cian ni ram, semua ni ram, nampi kragi jani, ada susuk kijan ni ram dongre, kedel ni ram kuki mukamu, ya semua kedel, cian ni ram tanah, iha ganah, ayat lau pun ganah, tau, nampi cina ganah ni kuci ganah, cini sekurang kuci kuki sesuai.
Nagkisirong hang banibal, iya sumay sa mga mabagadal China, sa kantini pa China manibal ni Kuri, manibatiyan ikaw ang China. Langko na sa kapagpate ng Tselen, si Shino Mubiya. Amen. Gitin ko parang na gusto ang tsaka ni Kaka na sa kaya sa mga nasya nga dyan. So mati, anong sa strok ba kami pala, wala siya nito. Napain sekarang paksa, tadi kalau sekarang paksa sih stroke lumayan, juga kalau saya stroke kepada nama Brero mah, oh, isu ada rasa mungkin Cina, sini waktu ada ekornya Cina macam kau ni sendiri, isu ni gift saya mah, ni isu ni rasa macam kau Cina, dan waktu ni mandarang paksa sih stroke nama tadi isu ni rasa, dan isu ni Cina macam ni, dan usiong cakar lah, kita juga tu orang dah mahu usiong cakar, isu ni rasa macam China. Nak play detail ni, ya. Apa sih orang cik cik ni buat cikgu faham ni jangan, dia buat faham ni korang apa? Misal macam kelas tu bah, badan tu jadi ni kan? Oh, ada bangga mana orang dia usiok mah, semangat tu mana nak? Ada tentang tahu bosan macam semua sok sok je. Ni kan? Aku yang semua bak perda ke mana? Cik ni lockdown ni responsibility aku. Pagupa, pasi kepagata. Jikapa, bahagupa kita, bedrang kita, acupa, bedupa kita. Tapi mana ngah, baki ni apa nak buat apa? Tapi yang titi soli kita sih, anjing ni apa? Aina agus sak ni kita dah anjing already nak tangguh kena. Aro agus sak jekai ringa, jekai thangdo ringa, thamona thangdo agus sak ni bos seni kri, anjing anjing ni nak tangguh bude lihat ringa ruk kena tu anjing buaya. Negeri, ya ramai jancio, anjing deh. Mana kita si Kristus yang orang tak agus apa ni orang jahat. Anjing ni agus aku maksudnya dengan saya isu ni purpose ni sebenarnya. Anjing sekarang tiba arus isu ni nok hati kita nok tangan orang bawa. Ni kemen ya isu ni maksudnya ni ko purpose ko susu kata sah anjing ni sebenarnya ni kemen agus sab cik dah orang China. Jadi timpon teks ko nasib orang ni jangan cik mana cik susu ada korupsi pun cibuma. Angar orang ni nok deh. Jehovah ko mani ni. Anggapa anjing ni unik pada tentang tiada. Kristen doktang orang muda, Kristo benar kepa, Yesus juga ada kepa, doktang orang muda, jadi tangan orang muda benar mana. Aro hendak ke orang kena, anjing isu ni kata orang cik, ya semua ada itu, check kai ni yang pernah ni, anjing ni doktang orang jadi tangan orang kau, mana already anjing aku sakni itu jadi tangannya, ni kemen isu ni kata orang cik, anjing ada itu orang kau, ya semua ni plan ni apa, revise kena, mana retreat orang muda, revise kani, revision kani semua ni, ni kemen anjing ni plan ni apa. Nasibang anga tiga akan nasikencium. Pagupparang ni taiko, pagupparang sastru perai kago. Jadi pagupparang ni taiko, pagupparang perai kago. Anga spinu besokat ke? Jadi tiga parang ni taiko, tiga parang perai ke? Acuupa ambik parang ni taiko. Jadi mana acuupa ambik mau mana nasibang perai kago? Sumbai dongja anga noktang family family ke semua cahdi ini dengan kesukencium. Jadi anga beberapa tadi nok family family asong ini kago. Soalnya cendera patiyan hutang soalnya rasulun China. Acen miamna. Isol kos kang tenggepan hutang sastrong aku tu nak. Nasio mama cendera tenggepan perenta sastrong perenta tenggepan ikut jenma sasa perenta hai. Screen ni pon eh. Hai. Asma bangkran nanti. One two. Isol kos ham doni noktang lo jangki jangki cium wakonga yang umbri area jepun ada siapa nanti biar lihat kan? Isol ni nampak kepa noktang lo, pagupa, segupa, biasa naga kani cium segupong cing isep pagupong mana mana? Ni kemen jek seni isepo, anjing isol ni nampak kepa noktang de, paguba ni dayu ko fail. Oh ni macam, ah macam proses just kata ni kemen segupa biasa pagupong mana?
그방 아로마 구반의 다이 그들의 대드랑 수드랑의 다이 방안의 방아침들이 분들에 대해서 나치우반 비교는 다 보내 나와 다 방파탄 사건이 만들어지고 우리 다이구반 제가 됐다는 이야기네. 텍스트 이게 뭐냐 티티 예수님 이게 냐다는 느낌이야. 스카그반 아브라함 이솔코 마네 온 박사 이루라하 아브라함 녹당 박사바나 맨 이루라하 이거네 그 다음 그 바라 아브라함 이솔나 아로 녹당나가 카케토마하 이솔 녹 안다케 남고 아로 안고바 우나 아로 녹당나 카케토마니코 남네가 야 제 텍스콘 아바친 어데 지쳤니 뭐 지스쿠퍼가 나시아주 게딩은 칸뜩게 야로 바로 프레스 같이 아침 다시 보래야 하 아마 아브라함과 아직도 마시아를 내피야 이미 인기에서도 I have chosen Abraham this is the name I have chosen Abraham so that he will he may command he may order 그거 하거나 he may command his children and his household 이거야 와 당기 드랑코 이거 당신이 시장 거리 나가네 아직도 와 당기 드랑코 아로 녹당코 이솔리 라마오 레압 겐 아로 레압 나가다 레압 지나가다 아가 아브라함코 마시아 Bapa Abraham ku biar, Abraham dia tak kebongkian dia bilang aku biar, Allah Abraham ku basia, desa ni. Abraham dia kebun disuruh sakit sekali ni, ne? Abraham dia lakukan dia tak kebongkian, biar dah ni, mana aku cipta cipta agar Abraham tahu, kapa jauh kebongkian, tahu kapa family kebongkian, aru biji, aku sak ni pelak jauh terang mandi terang takdir aku kebongkian, ni kebun dia Abraham mana dia tak kebongkian kita lah. Antangni dedrangko aru nokdangni mandrangko wa isoni ramao ba isoni ketani rangko gets khage ba isoni ramao ri again nemna ma abraham ni gemen biya biya dikhi takka pode di jabru mai ka gadega isol jera ko pura chaka chu wa ko chuso khage nemna ne isoni pura chaka ni isoni purpose mukso ni anchini nokdang to mage gena ko chuso khatna ra anchini dai pura responsible no wa Isoni katakanlah, anjing itu, dendam pun, nukdam pun, isoni nampaknya kita retelan ini. Uno, anjing itu sokat nama gen, mana gen? Nen, ikon kita perpres anjing yang nato, mana ni gimana? Ia sesuatu, hari cahdam berang, maguwa pagwarang, makron mereka nampi blackchain ni gimana? Kami yang hari ini cahdam berang ko, English segi berang ko tu korak kawan, ni jauh ni kan? Cahdam berang kan cepat apa deh, nen? Lak sedang merang pandemi terang dengan perayaan pada masa kini. To survive in this generation, our children need quality parenting. Parenting does not stop at a certain age of a child. It can continue as long as you are there. Masa ni kamu sih kamu? Before she wants to come, let her know she can count on God. Cepat. Ia jasamu survive pun ada, pa isoi nanti kalau kita thangna de, bisaram kalau godly parenting, pada isolo dalat kepala maguwa maguwa punangiya, ne isolo dalat kepala maguwa punangiya, ia jasamu survive pun ada pada thangna de, ya kalau ni kon isolo beri janji thangjawa ni kita muksongjaya, agus sakni kita janji thangani tu mangen, tapi isolo ni kita janji thangani tu muksongiya, ne. Soal ni kita janji tangan ni ada tumbuh kan? Ni kemen ya cini parenting, agama, agama ni dendam tu agama ni sekian ni, na padi apa bersihnya cukup ada macam tayar pun jangan. Upa agama ni kan, na jenah kerjaan dongeng agama, agama, na ni dai berdiri di deh dongeng kuah ni agama ni. Ni kemen bicarang, apa agama ni memu? Anak ni ramu, nengke counting kau ni ramu, number number ini aku skill atas kau. Isol ko chandra skang ko masih cincin na. Isol dongani ko, isol nyongani ko masih cincin na. Wah ko masih cincin na. Muka bau, ya ko agak aneh. Alternya na. Kita ngom, ngom aku peralat skill macam mana sih mending kita jodoh deh. Aiy, aku deh peralat deh na. Chandra berang. Kosak ko ni one two. Yes, parenting. There are at least four relational scientific parenting.
Stop preventing disease. This is the age of sharing constantly. 19. Of rules, pressure of life, be there for them, care. 목사님한테 반가워 마구 바라나네. 벌시 사오니 벌시 스니오나데 야 벌시오나데 와 마라 에차 엑스피리언스나 그다음 자토테 빠이나라모 와 애드벤처러스 에이초메이나 니그만 누누무텔에 컨트롤 가보나 비차라코데 벌시 사오니 벌시 스니오나데네 마구 바 바람 컨트롤 가본 거거든요. 이데 패런팅 엑스퍼트랑니 산디 니그 바람네 아이 컨차 This is the age of inquiring. Yeah, this Sandi Nyani Bursi Yung Jok Na. Mayna, Mayna, then Bishamas Ngam Chok Chang Jabamo. We Sing Ka Vrong Yen Yai, Eh Chok Di Bishamas Ne. Amen, Sing Na Kwa. Ani Gaman, Uwa Somayo De, Bishung Ni Coach Kata Ong Bona Na De. Football Coach, Cricket Coach, Mabwa Skio Ni Gupak Na Ho, Bishung Ni Coach Kata Ong Bona Jok Na Mabwa Ha Kone Ne. 벌써 지금이니 지수근한데 뭐든 대내에 적응이가 아로 여라 age of sharing 이거들 비슷한 나 조금 컨트롤 받는 조금 하나 비죠 비슷한 거 share 하나 시켜놓나 안당이 장치하고 안당이 목소하고 안당이 남들 간이라고 자포대 느간이라고 남들 바간 받는 시켜놓나 오늘이면 오늘들 비슷한 나 counseling 정도나 counsel 가보자나 남이 장치한데 되게 동자네 되겠어 right 때 되게 세네 얘 남이 목소한데 wrong 그 바꿔 비슷한 나 안간이 부족나 라고 조금 목소이네 이거네 벌써 지수근이 잠만데 pressure of life 장기 당하는 요즘 거 pressure 거 press 가방은 없나 뭐 problem이란 거 작용나 아마 진박은 없나 벌써 지수근이 잠만데 아니다 지금 벌써 이거 봐 그만아 잔치나 아마 진박은 없고 뭐 반대 목장이 있어봐요 요즘 잔치 박은 없고 땀을 내 뭐 받아 정말 얘는 temptation이나 아마 진박은 없 이거네 보라야 이거 line choose 아니라 요즘은 pressure랑 속박은 없 당당당당 프레셔 뭐 장기 당하네요 비숑나 신제단이랑 스텝반이랑 속박이느라고 와 소매데 비숑나 케어 가보셨나고 심상 보셨나네 아멘 심상 보고 오늘 은다고 봤을 때 저거 얘는 패런팅이 그러면 기스가 다니 거네요 네 안돼 좀 빨리 나 잘 좋네 세급바 아로 파급바니 파급바겠다 다이 뭐 이거도 이제 파급하는 거 속박인 거 너네 금목나 쇼파이네 다저생네 이게 맞아요? 아이 과거바랑 쇼켓 더디 보라이 파고네 가운데 찬스만 파보죠 다시는 마드 그릭 파송이 쇼파 베데 수 공개면 잔치니 니 농이야 아 위쿤 이스카 이건 처음에 방향 미나봐 다저생 과거바랑 Hi, sabitur orang yang tadi post ni ke perai perai. Kamu kan tadi perai jawa, anga. Adi tu pada berangsur perai dalam. Kene, pagu barang kaket, please. Nee, kamu pagu barang kau perai ni. Nee, biaran segup pagu dah. Mo, segup apa pagu pagu tu dah. Jek seni ke semua acara relationship namjau deh, anga kamu kata. Tedram napa namjau? Naja kau kau nang ini bahasa pura deko deko tu ken. Dia udah sempat ken, tak kau berusuk ken. Mo, ni kemen? Sekarang kita relasi juga, jadi nanti ni juga barang paksa nampak dengan ke. Hai, sekarang kita respect ni kembali lagi ya. Sabit itu orang yang tham ni, pop ni, wah mah kasar apa kau barang? Nee, barang apa? One, two. Sekarang buat tak ke? Berjibat barang sangat banyak. Sekepada matera aku ni, yang ini asal aku madrak aku barang apa? Umah, kita. Wamang paksa biani ketalung aku. Nasi mani biani rang sampai ngaku manjana kita. Dan cila. Bukan kebawa notice kau ne? Nas. Wah statement. Oh, jadi bukan kebawa. Mandera nak kan kebawa tuan. Oh, wamang ni capacity kita. Wamang ni wah kita S dia. Oh, S is. Jika yang wah kita wamang ni mandera kau ne? Ne. Wang pada semua itu segup barang, pagup barang. Jadi tang-tang ni, dendang ni respect kau mah. Nama apa nama? Ibu belikan mah. Ini bah, jadi tang-tang kau respect kau dengan kumia. Wang pada semua itu kaman khusus naya, order khusus naya. Mungkin tu pun mahu jawab. Anjing ni, JBC ni, jangan sih kita orang kepada rencana, maksud jangan ajar ni cikinya, jangan sih kita berusia mah.
ini bangunnya tetap kota mana suci mas kasapri mana program enten kana udah ini cukup aku rumah cukup ada doktor cha PhD yang ini lecturer cha biarpa gua semua cikin itu biar di sini sekitar ibu bisa kemana pun di sekitar itu oke cuma semua absen ya kan baik berita apa aja kan ya positif kusah kan ya deba reality kusah kan ya mau betah apa aja ya nama kusah kan ya pengaruh nama deba bakal semua yang lagi bini mendeko bini mereka mungkin canggah zaman sekarang nama ni kan orang makin negara mana kata yang gay gay nak kira ni mana ini nang jadi berjaya mana ini nama on deba please mana sih mana bukan mau gubernur ni bukan mau bisa respect kata nang ajaru mau atau feel kah bahasa kau ada ini tak kubara apa anda nak kira mau ni even cikgu tu thoroughly dalam kubara mau bahasa mula tak kata kata mau cikgu kubara suku saya ni tak kira yang satu kira mau deh hari sabtu lagi tak macam ni kita kata mana ini normal nang cikgu respect ini mana kumian kumian ni biasa ni ni kumian respect jadi sekali nang dekat ni guna bangin tu mai lo katakan ni bukan kau dah cikgu ajaru Jadi kan, cina cina ni, sejuk barang ni, sejuk barang respect ko ama. Dengan sejuk barang aku respect ama. Oh, yes dia. Isol ni jadul mo tak kuman kita. Aku panggil agan doa. Nae, aja kita orang ni isol ni jadul doa. Ya jadul tu bako, nampak ni Hebrew kata apa aja, English apa, garo apa, sejuk bawa thalata ni kata milik bawa manusia dongja. Nae, yani Hebrew kata ni nentu aku. Deba up to some extent, yang cini foto bazar ni ramai keberang alam dalam media. Jangkrik tu bade 30% asal sokto yang ini kan, tapi macam ni cuma. Nee, jadi cini foto apa cini jani rako, naa cini foto kau di masih mana foto sama situ dapat deh, kau cuma kira deh, mandi kau cuma kau dah nampak. Oh nasi cuma apa, nanti foto sama situ deh, sama suri kalau deh, sama situ dapat deh, sama senyum kira deh, nasi cuma apa. Feeling hard to get bahawa anjing ni feeling hard to get bahasa, sahaja get bahasa sum jawab. Tuh agaknya anjing ni isoli jangan ni isoli foto doang ramah anjing ni. Darang pun isoli jangan doang. Ni kau mande kau deh, esse image of God isoli jangan kita jangan respect kau deh. Wah, wani kosak kau bah, jika bahasa kau bah deh, aro respect kau deh nama kita ya. Isoli anjing nama deh. Wani kosak kau bah tu deh. Ya, nun bapak lah sehingga orang tengok orang. Nee, ada anggapan bahasa kau deh tengok orang ambil kerja macam ni. Wah, kita mahu respect kan? Tapi yang aku tak pernah macam ni. Last kali tu tengok agama aku, nasib aku ni biani ram, champagne ni kau macam ni kata block kau macam ni kata ni. Aci ni solo biani thorong kam, stumbling block mai kena. If we are not respecting our respect wife, wah, aci ni jika barang macam respect kan? Mandir ada sanjengan kau deh. Aci ni thorong kam, solo ni sanjengan. Block mai kena, eh, wah kau ni. Respect kepada orang tua kan? Nee, kini kepada love and care. Ya, Kristus sudah mohon ikut mohon ikhlasnya ancam peraya. Kristus jika mandoli nak kasihan, tak kisah kepada tak mohon nak kasihan nama. Aro kasihan ini mana tak mohon nama? Kasihan ini kemen, wah sensakahan. Yang love and care. Nee, antam kau nee kasihan sacrificial love. Nego deh, antam ni bentang nak kita kasihan nama ada kan? Bentang macam ni kita care ka, wakda kasihan ini. Tapi aku tak cakap orang titi sahaja nak apa bentang ada belum care ka? Dia baca ke barang ni sahaja nak apa? Kanu deh, cuma kan dia macam ni. Dia bangsa cewa mata. Oh, cakap barang ni sahaja nak apa? Kanu tak cakap orang care ka? Seven, tapian care. Ya aku pun ipul lah, nih. Jadi isoli nampak ni, nih. Isoli nampak ni. Mainan bentang ni kan? Bentang nak kita kasau ni sahaja, nih. Jadi kita bentang cing care ka? Wafah gini, aku bisikan lah. Nego tu, wamu kau nak apa? Kalau siapa yang tanding posisku, wamu nak ketok bom. Tak makan ni kau isol macam ni, malah kau dah kini posisin si bom nasibun ke. Nampi juga panah na thompne ke, nampne ke tak boleh. Hipokrisi apa deh? Isol macam ni, mana isolan weakness kaya tu. Isolan sakit ni kan? Mana yang men juga panah na mahu selamat tak makan ni. Kami sesalah kan? Jikapa arum mandi ni jikapa nak kan deh, cuma kacau semua juga deh. Jik seni ke semua deh, mampu buat dulu berikan ini dongan nangja, often dongan nang. Nee, mampu buat dulu ni dongan nangja, buat apa nangja? Ni kau deh, comfort kana nangan jikapa. Jadi ke el kana, atau mungkin jikapa hana aku comfort kah, khatu mianta, mana ke wamu aku khatu mianta nangan jikapa. Nee, tuai yang kau say, ni warga ini supir bawa masalah tu tu. Nah, deh. Nampak pas, hegap pani example.
Jakob tidak ke kepada Hana, bersi cipri mama kepada Mama. Buat tidak ke rutna kasai, ukur rutna mana rupa. Story masih apa mu? Masih jadi yang pelik korang ni kok? Kasar apa gambar? Nee? Namgap pas hega mana example mai kau katanya? Wah, ni zamanu. Tadi bhagapa kata dedrang nak die, hai kasar apa gambar friend? Number one. Ya, kapan kau pernah tengok dia? Bhagapa kept tau dia, screen ni kok? Sastro kau makan jangan. Kristo na rumbabo. Kristo na rumbabo. Absus. Mana kita mohon ambil? Sastro kau mohon ambil? Sastro kau mata sastro na. Aye, sastro kau mau mohon na. Pada price na, ira bisa cungkup orang kau mohon na rumbana tapping. Mana tak perang ni segini sumbang tu pak? Nee, tahu nak alat sesuatu teno? Nih kemudian bhagapa perang ni dah, ini kemudian orang general statement. Nampak mungkin bhagapa perang macam ni dia kau. Jeng Kristus nak rumah nak, anjing bisa rangko sekolah nade darangan sekolah salian nade, ada semua dah nama pada nama, wah sekolah nade garis salian nade, juga barat darang pun anjing ni dedram macam sini sekolah nade garis salba, asal nama anjing ni sekolah nade salak dah, amit dengan apa mu, asal kata yang aku dah naya, main komia asal nade, aku pun mana naga nade. Anjing bersih sotok sesni bah at most 100. Warna jambi tangan dia tangan tak boleh sengsaka. Nama aku bersih sah. Anda bah dream job ni dream job tak bon cang gija. Anda dream job tak gigi ni sah cang gija ni ada. Dream job isol paksa dream job isol be. Dream job the only two places, ne? Dream job isol paksa dream job isol be sah maya. Isol arah norok ni, ane salgi arah norok ni nanti tangan ni. Isol be present isol be absent masa maya. Negeri jemput ni jemput tak bom, canggih jah. Jangan kita hendak langgaman ini kemudian, macam balita kira kaya. Namun kami akan serang, ne? Ya, kok?